korang, TikTokers kita semua. Next week insyaAllah Nadia akan berbuka puasa dengan Mamat. Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Kokoci TV. Oh, mati katu. Tak adalah. Okey, tak apa. Korang mesti nak tengok Nadia berjumpa dengan Mamat kan. So okey, I fulfillkan impian korang, TikTokers kita semua. Next week insyaAllah Nadia akan berbuka puasa dengan Mamat. So tunggu. Sorry semua, sorry. Minggu depan aku busy. Minggu depan aku busy ya, sebab ada berbuka puasa dengan si budak Nadia tu ya. Sorry. Nak pakai baju apa ni? So Nadia, how was your day today? Quite tired lah kan, I faham lah kan, shooting sana, shooting sini, I faham you busy. Tapi thank you lah sebab you, apa ni, luangkan masa you dengan I walaupun you busy kan. It's okay, I boleh ambil you semua. So you nak makan mana ni Nadia? Ha? Tak kisah, okay boleh boleh. I pun macam tak kisah sangat, kita makan benda-benda, kita makan yang ringan-ringan je lah kan. Sebab you pun dah manis lah tu, I tengok tu. Itulah kan, I rasa macam patutlah I selalu kena reject. Rupanya jodoh I dengan you. Oh, tak peliklah orang reject I. Rupanya itulah kan, perjalanan Tuhan tu dah ditetapkan. You nak tahu tak Nadia kenapa I selalu stitch video you dekat TikTok I sampai 4 kali tu kan? It's because I want to get your attention lah kan. Now my hard work is already paid off. Kan? Hard work tu penting lah. Now I dah bawa you keluar makan semua kan. I want to say a big thank you lah for you. So Nadia, how was your day today? Kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okay? Okay, sticker ya. Janji-janji. Okay. 1, 2, 3. Okay, subscribe. Terima kasih. Jangan main-main dengan sumpahan mulut aku.